semalam kan ada operasi sesuatu dekat Bacara Suara Asyik. Yeah. Jadi apa tindakan selepas tu kepada pemilik-pemilik yang menyewakan resim mereka kepada pemilik? Sebab hari ni pun dia orang Sebenarnya saya pun menanti juga taklimat secara menyeluruh daripada PDRM tentang dan juga PJA yang telah melaksanakan operasi semalam, dan saya yakin yang terbaik bagi saya ialah kita meneruskan juga operasi itu di premis-premis yang lain lah. Ya. Jadi saya ingin mendapatkan maklumat lebih lanjut sebab bagi saya ini adalah satu masalah yang legacy juga di Bandar Kuala Lumpur, di mana kita mendengar tentang kebanjiran waktu agak asing. Ya. Jadi bagi saya sepatutnya lesen yang diberikan kepada pemilik haruslah digunakan dengan sebaik mungkin, bukan diberikan kepada warga asing untuk meniaga dan sebagainya. Jadi saya yakin kalau betul-betul kita melihat nanti lanjutan daripada itu memang diberikan kepada warga asing, maka kita akan ambil tindakan yang tegas. Kemungkinannya mungkin kita akan batalkan atau kita gantung sementara lesen tersebut sehinggalah tindakan selanjutnya diambil. Saya akan mendapatkan maklumat penuh lah daripada operasi semalam, insyaAllah.